My God, my God, my God! Helikopter yang terhempas berhampiran sebuah sekolah di Taman Melawati di Ampang pada Ahad dipercayai bertembung dengan sebuah helikopter lain ketika sedang membuat ujian penerbangan. Jurucakap Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM berkata pihaknya menerima panggilan kejadian pada 11.46 pagi. Berdasarkan maklumat awal, kemalangan membabitkan dua helikopter bertembung dan terhempas. Terdapat empat mangsa termasuk seorang wanita, dua mangsa lelaki tidak sedarkan diri dan disahkan meninggal dunia. Dua mangsa selamat selepas membuat pendaratan cemas di kawasan sekolah.